Lelaki perempuan no problem kan? Iya. 1, 2, 3, 4. Kamu yang angkat di depan dia bilang nanti dia kasih tunjuk juga sana. Jadi ganti-ganti yang satu salib. Jangan terlalu kurang sampai habis. Bagi-bagi. Kamu 7 orang nih bagi-bagilah. 10 step kah? Ini 10 kah? 11 step kah? Begitu kasih ganti lagi yang satu. Oke? Jadi kamu dekat-dekat dulu. Selamat pagi semua. Selamat datang kepada Reverend Father Frederick dan semua penziarah-penziarah dari Bunda Tuhan dan dari mana lagi? Bulu Tuhan saja. Oh, Bunda Tuhan saja. Oh, Ranau. Ya. Tidak ikut kemarin. Bilanglah semua daerah Ranau lah kan. Oke. Terima kasih karena datang ke St. Michael Pinampang dan mengambil bahagian dalam ziarah pengharapan pada hari ini melalui tangga pengharapan yang itu, The Jubilee of Hope Steps. Melalui pergi ke Grotto dan gereja Saint Michael. Tapi macam sekarang masa terlampau apa kan? So sampai di Grotto mungkin ada prayer a bit of di Grotto tu. Lepas itu kita terus masuk pergi di Dewan Parish Hall. Dan semua penjara semasa berjalan melalui ini tangga dikehendaki melakukan jalan ziarah ini dalam keadaan senyap sambil merenung tentang perjalanan rohani individu masing-masing. Dan selepas itu
Program seterusnya di Dewan adalah persembahan video sejarah paroki dan katekesis sosial pada jam sekarang pukul berapa sudah? Sekarang 9.15. Mungkin 9.20 begitulah kan. Kalau ada masa selepas katekesis itu, kita boleh melawat galeri. Galeri dekat dengan itu rumah padri, dan juga gift shops, souvenirs di sana juga di depan rumah padri. Oke. Pasport ziarah kamu boleh dituntut di depan yang padri punya rumah juga. Boleh minta cop. Tapi saya rasa lebih bagus kalau ketua itu pungut semua itu pasport, dicop awal-awal, dan after that just collect after itu apalah. Sebab nanti kelang kabut juga kan. So nanti ketua itu boleh bagi saya lah. Ataupun di dewan ada satu Sekarang kita akan naik ini, tidak boleh bercerita, tidak boleh berpegang tangan, masing-masing dengan hati dia sendiri. Berjalan dengan tadi dia katakan dengan dia punya intensi sama dia apa itu intensi dia sendiri. Jalan untuk diri kamu sendiri saja pada hari ini. Okey lah, yang tidak boleh jalan tu kamu gendong lah. Okey, boleh pegang kalau siapa yang tidak boleh jalan naik itu tangga. So dia katakan tadi sampai di Goroto di sana. So kita tidak akan berhenti secara semua. Kita hanya akan berhenti seketika setiap kali karena itu perjalanan akan terus berjalan masuk dewan. Tapi kau akan berhenti sekejap, setiap individu boleh berhenti sekejap dan terus jalan sejak pergi dewan. Jadi kita tidak akan berhenti begitu banyak di depan Goroto. Okey? Terus semua masuk sejak sana sampai yang akhir sudah masuk di dewan, ada petetaan Alkitab dan ada tayangan video. Selepas itu video kedua-dua video kita akan masuk gereja dulu. Okey? Karena saya percaya mungkin ada yang first time pergi di sini di gereja di St. Michael. So kita akan masuk gereja dulu. Okey, kita akan masuk gereja dulu semua di sana, kita akan berdoa dulu dan selepas di sana, lepas di dalam gereja itu kita ambil gambar kapal baru kita ada free time. Okey, kamu pergi galeri dia bagus juga tapi tidak boleh macam ni masuk lah. Dia ada kelompok-kelompok, tapi galeri dia sangat bagus. Dia punya galeri, dia punya sejarah dari sini dan bukan sejarah tapi dia punya macam akib lah. Okey, ada itu benda-benda kau boleh nampak sana. But don't touch. Siapa touch dia orang saman 5,000 dia bilang. Bagus. Okay. So hanya gambar pun tidak boleh ambil. Kamu penggambar pakai mata saja. Okey? Karena tempat itu itu sangat sensitif. So, boleh bercerita apa-apa tidak masalah. No touch, no ambil gambar di dalam tu galeri. Okey? Tapi syarat semua kita boleh masuk lah. Kita tengoklah keadaan. Karena Sacred Heart mungkin boleh tunggu juga. Okey? So kita take time juga dari itu untuk semua dia. Okey? So lepas biasanya dewan, kita pergi masuk gereja dulu sekejap. Selepas itu kita free time, pergi galeri kah, pergi beli barang kudus kah semua dia. Dan nanti pada akan saya tahu beberapa jam akan bertolak ke sekretariat. Okey? Dalam nama Bapa, Putra dan Roh Kudus. Amin. Allah Bapa di surga, kami bersyukur dan terima kasih kepadamu pada segala berkat rahmat-Mu kepada kami, terutama sekali kepada umat-umat yang hadir di sini. Engkau telah membawa mereka dengan selamat dan semuanya kami berada di sini pada hari ini atas segala perlindungan dan juga atas berkat-Mu. Dan hari sekarang ini, masa ini kami akan memulakan ziarah harapan kami, yaitu melalui tangga harapan ini. Dan kami mohon berkatilah kami, lindungilah kami juga dari segala apapun yang tidak diingini. Dan berkatilah setiap kami dengan intensi-intensi kami di dalam ziarah ini melalui tangga harapan ini. Berkatilah kami dan pimpinilah kami agar kami dapat laksana dia ini seperti kehendak-Mu dan atas berkat-Mu kepada kami semua. Kami berdoa juga kepada Bunda Maria agar terus mendoakan kita orang yang berdosa ini. Semuanya ini kita mohon oleh anak-Mu Yesus Kristus, Tuhan dan pengantara kami.
Amin. Dalam nama Bapa, Putra, dan Roh Kudus. Amin. Amin.
Shalom. Ya, sila duduk, sila berdoa di hadapan terlebih dahulu ya. Oke, boleh penuhkan tempat duduk yang ada di hadapan terlebih dahulu. Masih ada banyak lagi tempat di sini depan.
Ada lagi sih di depan, 5, 3 barisan pertama, yang kedua ada 2 lagi kursi kosong. Kita coba penuhkan kursi yang kosong dulu. Penuh sudah. Yuk. Kemodenan di mana warisan kaum kadasan dusun terus dipelihara dan diraihkan. Di tengah-tengah kesibukan daerah ini berdiri megah sebuah mercu tanda bersejarah yang amat bermakna bagi penduduknya, Gereja Saint Michael Penampang.
Gereja Saint Michael bukan saja menjadi pusat ibadah umat Katolik di daerah ini, tetapi juga merupakan gereja pertama yang dibina di Penampang, menjadikannya simbol awal penyebaran agama Katolik di kawasan ini. Ia juga dikenali sebagai gereja tertua di Penampang dan gereja batu kedua tertua di Sabah selepas gereja Saint Michael's and All Angels disandarkan. Dibina dengan batu bata yang tersusun kuku, gereja ini mencerminkan ketabahan umat yang telah menjaganya selama bertahun-tahun. Setiap batu yang digunakan bukan sekadar bahan binaan, tetapi melambangkan perjuangan, kepercayaan, dan warisan rohani yang diwarisi turun-temurun. Tidak heranlah gereja ini digelar gereja batu. Nama Saint Michael dipilih berdasarkan doa rosari yang dipanjatkan oleh para misioneri memohon perlindungan malaikat agung Michael, panglima segala malaikat, ketika menghadapi pelbagai cabaran, termasuk ancaman keselamatan, kekurangan sumber daya, dan tentangan daripada pengaruh paganisme. Dengan keyakinan bahwa perlindungan syurgawi menyertai perjuangan mereka, nama gereja Saint Michael pun dipilih sebagai lambang kepercayaan dan perlindungan ilahi. Pada tahun 1887, seorang misioneri Katolik, Father Alexander Pringle, tiba di pedalaman Sabah dengan menyusuri sungai menuju Inobong. Pada waktu itu, penduduk di kawasan ini masih belum mengenali ajaran Katolik. Namun, dengan kemahirannya bertutur dalam bahasa Kadasan serta keramahan penduduk setempat, Father Pringle berjaya membina kepercayaan mereka dan menjadikan Inobong sebagai pusat pertama misi penginjilan. Sejarah tercipta pada hari Paskah dan Natal tahun 1887 apabila seramai 19 orang pertama menerima sakramen pembaptisan, suatu detik penting dalam penyebaran agama Katolik di kawasan ini. 2 tahun kemudian, pada tahun 1889, Father Pringle memperluaskan misinya ke Penampang dengan menyusuri Sungai Moyong dan menjadikan Kampung Dapak sebagai pusat outstation pertama. Namun, Inobong tetap menjadi pangkalan utama misi Katolik. Pada tahun 1890, Father Rangers tiba untuk membantu Father Pringle. Namun, pada 15 Mei tahun 1891, Father Rangers meninggal dunia akibat lemas di sungai berdekatan Inobong dan dikuburkan di perkuburan gereja di Inobong. Kehilangannya meninggalkan kesan mendalam dalam komuniti Katolik yang sedang berkembang pada ketika itu. Father Pringle kembali ke Eropa pada tahun 1892 sebelum kembali semula ke Sabah. Pada Februari tahun 1893, seorang lagi misioneri, Father Dutch Newman, tiba untuk membantunya dan kemudian dikenali sebagai pengasas misi Penampang karena peranannya dalam memperkukuhkan penyebaran agama Katolik. Satu kejayaan besar mereka ialah pada September tahun 1893 apabila mereka bersama umat setempat mendirikan sebuah salib di puncak Gunung Tivu melambangkan kehadiran iman Katolik di kawasan tersebut. Kemuncak usaha mereka tiba pada 8 Mei tahun 1897 apabila gereja Inobong diberkati secara rasmi. Peristiwa ini menandakan era baru dalam sejarah Katolik di Penampang, warisan iman yang terus hidup hingga ke hari ini. Pada tahun 1900, pusat misi Katolik dipindahkan dari Inobong ke Penampang. Kehadiran Monsignor August Wurtzer pada tahun 1906 membawa lembaran baru dalam pembangunan pendidikan Katolik.
Beliau membuka sebuah sekolah besar di Inobong pada tahun 1913 dan menubuhkan konvent White Sisters untuk pendidikan wanita dan kanak-kanak. Selepas dilantik sebagai prefek apostolik Borneo Utara dan Labuan pada tahun 1927, Monsignor Walter memilih Penampang sebagai pusat utama misi Katolik. Salah satu projek terbesar beliau ialah pembinaan gereja St. Michael. Pembinaannya bermula pada tahun 1935, namun tergendala akibat Perang Dunia Kedua dengan hanya dinding gereja yang sempat disiapkan. Gereja ini terselamat daripada serangan bom karena pihak Jepun tidak menganggapnya sebagai bangunan penting. Selepas perang, usaha pembinaan disambung semula dan gereja ini akhirnya siap pada tahun 1947. Pada 19 Mei tahun 1945, 5 pegawai Jepun tiba di misi Penampang dengan membawa perintah pemindahan terhadap para mubalik Katolik dan menegaskan bahawa perlu bersiap sedia untuk dipindahkan ke Tenom dalam tempoh 2 hari, termasuk Monsignor August Walter. Pihak Jepun membenarkan mereka membawa beberapa barang pribadi, namun mereka juga menekankan bahawa keperluan tersebut tidak penting kerana mereka dijanjikan layanan istimewa dan kehidupan yang lebih baik di lokasi baru. Walau bagaimanapun, mereka yang sudah memahami cara Jepun menangani tahanan serta masyarakat tempatan mula mensyaki bahawa ada sesuatu yang tidak kena di sebalik permintaan ini. Dalam suasana tegang itu, para biarawati merayu dengan penuh emosi, sementara Monsignor Walter berulang kali cuba untuk berunding agar sekurang-kurangnya seorang padri dibenarkan tinggal untuk menjaga komuniti. Namun, semua usaha tersebut gagal kerana pihak Jepun tetap berpegang teguh pada perintah pemindahan. Pada malam 20 Mei tahun 1945, Yamada Setsuo yang mengetuai bersama beberapa tentera Jepun kembali ke misi Penampang untuk melaksanakan pemindahan. Dalam situasi tersebut, hanya para mubalik wanita asing yang dibenarkan kekal buat sementara pada waktu itu. Di tengah-tengah kekecohan, orang ramai berkumpul di sekitar misi Penampang dengan penuh kegelisahan. Monsignor Walter berusaha menenangkan mereka sambil memegang tangan Yamada Setsuo secara mesra dan meyakinkan bahawa mereka akan kembali dalam masa 2 hingga 3 minggu. Namun, ketegangan semakin memuncak apabila seorang lelaki di kalangan orang ramai berseru dengan marah, "Itu tidak benar." Yamada dengan wajah tegang segera membalas, "Saya bukan pembohong." Dengan hati yang berat dan penuh ketidakpastian, mereka melangkah menuju destinasi yang tidak mereka ketahui. Tanpa menyadari, itulah perpisahan terakhir mereka dengan komuniti Katolik di Penampang. Menurut kisah, mereka dipaksa berjalan kaki tanpa kasut di bawah terik mentari, menelusuri landasan kereta api menuju Sapong Tenom sejauh hampir 100 batu. Monsignor Walter yang sudah berusia 67 tahun dan dalam keadaan lemah tetap tabah bersama rakan seperjuangannya. Di Tenom, setelah perjalanan penuh penderitaan, mereka akhirnya menemui ajal di tangan askar Jepun, menjadi saksi iman yang teguh hingga ke saat terakhir. Setelah Perang Dunia Kedua berakhir pada tahun 1946, Father Antonison memulakan semula misi Katolik di Penampang. Beliau membangunkan semula sekolah serta meneruskan pembinaan gereja St. Michael.
Dengan usaha mengumpul dana sebanyak 40.000, gereja akhirnya memiliki bumbung pada tahun 1949 dan misa kudus pertama diadakan pada hari Paskah tahun tersebut. Pada tahun 1950-an, Father McLinden memperkenalkan Legio Maria di Penampang, Limpanak, dan Inobong bagi memperkukuhkan iman umat. Dari segi pendidikan, Father Hanselmans menubuhkan sebuah sekolah menengah rendah pada tahun 1958, membuka peluang kepada para pelajar untuk melanjutkan pendidikan ke tahap yang lebih tinggi. Pada tahun 1962 menyaksikan pelantikan Father Joseph Dapos sebagai Padre Paroke, dan pada tahun 1966 Father Agustin Amandus menjadi Padre Kadazan pertama yang ditabiskan. Sejarah gereja terus berkembang dengan penubuhan Majelis Pastoral Paroke PPC pertama di Sabah pada tahun 1967. Pada tahun 1969, bangunan baru Sekolah St. Michael dibina dengan kos 200.000, membolehkan pelajar meneruskan pendidikan ke peringkat menengah atas. Pada tahun 1976, menjadi detik bersejarah apabila Kota Kinabalu diangkat sebagai keuskupan dengan Bishop Simon Fu sebagai uskup pertama. Pada 22 April tahun 1979 menyaksikan pentabisan Father Thomas Makajil dan Father William Willis sebagai padri dari Penampang. Akhirnya pada tahun 1980 Monsignor Primus Joel turut ditabiskan menandakan kesinambungan kepimpinan gereja Katolik di Penampang. Paparan ini membawa kita menyelusuri sejarah dan warisan para padri yang telah berkhidmat di Paroke St. Michael Penampang sejak penubuhannya hingga kini. Mereka adalah gembala setia yang membimbing umat dengan kasih, menyebarkan firman Tuhan, serta memperkukuh iman dalam setiap jiwa yang mereka sentuh dengan komitmen dan kesungguhan mereka. Paroke ini terus berkembang sebagai pusat rohani yang hidup, menjadi tempat perlindungan bagi umat yang mencari bimbingan dan kekuatan dalam iman. Hari ini kita berdiri atas dasar yang telah mereka bina, menikmati warisan rohani yang diperkukuh dari generasi ke generasi. Semoga teladan hidup dan pengorbanan mereka terus menginspirasi kita untuk melangkah dengan iman yang teguh, memperkukuhkan persaudaraan dalam komuniti, serta melayani dengan hati yang tulus demi kemuliaan Tuhan. Menurut data terkini, jumlah umat yang telah dibaptis di Paroke St. Michael Penampang adalah seramai 46.165 orang umat. Paroke ini merangkumi 10 zon pastoral yang setiap satunya dipimpin dan dibimbing dalam aspek rohani dan pastoral bagi memastikan perkembangan iman serta kebajikan umat terus dipelihara. Demi menjalankan misi pelayanan, paroke ini dipimpin oleh 4 orang padri yang berkhidmat dengan penuh dedikasi. Mereka adalah padri paroke, pembantu padri paroke. Selain itu, 4 orang religius turut memainkan peranan penting dalam pembentukan rohani dan kebajikan umat. Bagi memperkukuhkan pendidikan iman dan pembinaan rohani umat, paroke ini turut disokong oleh 10 orang katekis. Untuk memastikan segala urusan pastoral dan pentadbiran gereja berjalan dengan lancar, paroke ini turut dibantu oleh Majelis Pastoral Paroke, Majelis Keuangan Harta Benda Paroke. Selain itu, paroke ini turut disokong
oleh 13 orang staf misi yang bertanggung jawab dalam urusan pentakbiran serta operasi harian gereja. Mereka memastikan setiap aspek pelayanan berjalan dengan lebih lancar, sistematik, dan memenuhi keperluan komuniti. Paroki St. Michael Penampang terus berkembang sebagai pusat iman yang dinamik dan lestari, memenuhi keperluan pastoral serta sosial umat. Pembangunan infrastruktur menjadi keutamaan dalam mewujudkan persekitaran yang lebih selesa, tersusun, dan menyokong pertumbuhan komuniti beriman. Beberapa proyek utama telah direalisasikan bagi memperkukuh peranan paroki. Gereja St. Michael Penampang bukan sekadar tempat ibadat, tetapi simbol keteguhan iman Katolik sejak dahulu. Dari permulaan sederhana hingga menjadi paroki yang maju, gereja ini berfungsi sebagai pusat rohani, pendidikan, dan perlindungan umat. Setiap pembangunan mencerminkan kesetiaan, harapan, dan semangat pelayanan umat, serta usaha para misioneri, padri, pemimpin gereja, dan umat yang telah menyumbang demi kemuliaan Tuhan. Hari ini, Gereja St. Michael terus berdiri teguh sebagai rumah Tuhan, tempat harapan bertumbuh, iman dinyalakan, dan kasih Tuhan dirasai oleh setiap generasi sepanjang zaman. Seterusnya kita akan saksikan video tentang katekisis sosial Gereja Katolik. Pernahkah Anda terfikir bahwa peluang ziarah ini bukan sekadar perjalanan fisikal, tetapi juga perjalanan hati dan iman? Ia mengajak kita untuk tidak hanya memandang sejarah dan keindahan gereja, tetapi juga untuk merenung kembali keadaan iman kita sendiri serta kehidupan komuniti di sekitar kita. Tahun 2025 menandakan tahun Jubili bagi umat Katolik di seluruh dunia. Walaupun gereja terus berkembang, ia tetap berhadapan dengan pelbagai cabaran sosial yang semakin kompleks. Dalam perjalanan Jubili ini, kita diingatkan agar tidak menutup mata terhadap realiti yang sedang berlaku dalam gereja kita. Gereja St. Michael Penampang dengan penuh sukacita mengalu-alukan kehadiran semua umat untuk bersama-sama merenung melalui video ringkas ini sebagai usaha untuk membuka mata dan hati kita terhadap isu sosial yang ada, serta mengajak kita berpikir bagaimana kita sebagai umat boleh memainkan peranan dalam membantu menyelesaikan cabaran-cabaran ini dan memperkukuh iman kita dalam menghadapi dunia yang semakin mencabar. Kekurangan panggilan padri dan religius. Pernahkah Anda terfikir semakin sedikit anak muda yang terpanggil menjadi padri atau religius? Dan pernahkah Anda terfikir tentang kesan kekurangan padri dan religius dalam gereja kita? Hari ini, gereja kita menghadapi cabaran besar. Semakin sedikit anak muda yang terpanggil menjadi padri atau religius. Salah satu cabaran utama yang dihadapi oleh gereja ialah kekurangan panggilan kepada kehidupan padri dan religius. Dengan berkurangnya mereka yang menyahut panggilan ini, banyak gereja mengalami kesukaran dalam melayani umat secara menyeluruh. Di kebanyakan paroki, padri
padre terpaksa memikul tanggung jawab yang amat besar menguruskan beberapa gereja sekaligus. Tugas yang sepatutnya dibahagi kini terpaksa dipikul oleh segelintir padre sahaja. Tekanan fisikal dan mental yang dihadapi memberi kesan kepada kesehatan dan ketahanan mereka dalam menjalankan pelayanan. Kekurangan padre ini juga menjejaskan aspek pastoral gereja, di mana tugas seperti membimbing umat, memberi sakramen, dan memberikan sokongan moral terpaksa diuruskan oleh padre yang semakin terbeban, menyebabkan beberapa aspek kehidupan paroki mungkin terabai. Pengaruh media sosial dan cabaran iman. Dalam dunia yang serba digital, media sosial telah menjadi sebahagian daripada kehidupan harian kita. Setiap hari, berjuta-juta mesej, berita, dan perkongsian tersebar membentuk cara kita berfikir dan bertindak. Sebagai umat beriman yang menyambut Jubili tahun 2025, kita diundang untuk merenung, adakah media sosial membantu kita mendekatkan diri kepada Tuhan atau sebaliknya menjauhkan kita daripadanya. Di satu sisi, media sosial membuka ruang untuk menyebarkan firman Tuhan, berkongsi doa, dan memperkukuhkan komuniti rohani. Ia menjadi jambatan yang menyatukan umat di seluruh dunia. Namun, di sisi lain, ia juga boleh menjadi perangkap mengalihkan fokus kita dengan hiburan kosong, perbandingan diri, atau maklumat yang menyesatkan iman. Cabaran keterlibatan belia dalam iman dan pelayanan. Belia adalah masa depan gereja. Namun, dalam beberapa tahun kebelakangan ini, kita menyaksikan penurunan yang ketara dalam keterlibatan mereka dalam aktiviti gereja. Kehidupan modern dan pengaruh luar sering menarik perhatian mereka jauh dari nilai-nilai rohani dan kegiatan keagamaan. Banyak program dan aktiviti yang dirancang untuk belia tidak mendapat sambutan yang diharapkan. Mereka lebih cenderung untuk terlibat dalam dunia maya atau aktiviti sosial lain, meninggalkan ruang kosong dalam kegiatan gereja yang sepatutnya mereka penuhi. Pernahkah Anda terfikir apa akan terjadi pada masa depan gereja kita sekiranya belia semakin menjauhkan diri? Bagaimana gereja akan berkembang jika mereka tidak terlibat dalam pelayanan? Perpecahan dalam gereja. Dalam perjalanan iman kita sering mendengar tentang pentingnya kesatuan di dalam gereja. Namun, satu cabaran besar yang dihadapi oleh banyak komuniti gereja pada masa kini adalah perpecahan yang berlaku di kalangan umat. Konflik, perbezaan pendapat, dan ketegangan di antara kelompok-kelompok tertentu semakin meruncingkan keadaan. Perpecahan dalam gereja seringkali berpunca daripada perbezaan pendapat tentang ajaran, cara melaksanakan ibadah, atau bahkan cara menguruskan komuniti. Dalam sesetengah kes, sesama umat merasakan bahwa cara mereka dalam menghayati iman adalah yang paling benar, menyebabkan wujudnya jurang dan ketegangan dalam hubungan di kalangan umat. Diskriminasi dan ketidaksetaraan dalam komuniti gereja. Di dalam setiap gereja, kita semua berkumpul dalam iman, mencari kasih dan keharmonian. Namun, di sebalik wajah-wajah yang bersatu dalam doa, adakah kita benar-benar menyambut satu sama lain tanpa mengira latar belakang, status, atau asal-usul? Diskriminasi dalam gereja bukanlah sesuatu yang kelihatan jelas. Ia mungkin datang dalam
kecil di mana segelintir umat merasa mereka tidak diterima sepenuhnya. Mungkin karena warna kulit, status ekonomi, atau perbezaan lain yang membuatkan mereka terasa terpinggir. Namun, gereja sepatutnya menjadi tempat di mana semua orang diterima tanpa mengira siapa mereka. Saudara-saudari yang terkasih, kita dipanggil untuk mencontohi Yesus, Sang Penziarah yang sentiasa dekat dengan umatnya, mendengar penderitaan mereka dan memberi harapan. Sebagaimana Yesus berziarah ke kota Yerusalem, di mana Dia menunjukkan kasih-Nya dengan merangkul setiap individu, kita juga dipanggil untuk mengikuti jejak langkah-Nya. Namun, kita tidak boleh lupa bahwa masih banyak isu sosial yang melibatkan gereja yang hanya dapat kita hadapi dengan kerjasama dan komitmen bersama. Dalam menghadapi cabaran-cabaran ini, tahun Jubeli 2025 mengingatkan kita untuk merenung kembali dan memperkukuh iman kita. Ia mengajak kita untuk bersatu, meneruskan panggilan hidup rohani, dan menjadi pembawa perubahan dalam komuniti kita. Sebagai umat yang dipanggil untuk hidup dalam kasih dan kesatuan, marilah kita berusaha bersama untuk mengatasi cabaran-cabaran ini, menghidupkan semangat pelayanan, dan menjadikan iman kita semakin teguh. Dengan penuh harapan, semoga Jubeli ini menjadi titik tolak bagi perubahan yang lebih positif bagi gereja dan dunia. Dan akhir kata, bagi pihak paroki Saint Michael Penampang mengucapkan selamat menjalani ziarah kepada Anda semua. Semoga setiap langkah perjalanan kita semakin mendalamkan iman dan cinta kita kepada Tuhan, serta menjadi berkat kepada setiap individu yang kita temui sepanjang perjalanan. Semoga Tuhan memberkati kita semua. Amin. Maka berakhirnya program ziarah kita di Dewan ini. Dan sekali lagi bagi pihak paroki Saint Michael Penampang, kami mengucapkan terima kasih kepada Father Frederick dan semua karena datang berziarah pada hari ini. Dan kita jumpa lagi. Ya. Saya pergi tidur saja. Saya pergi tidur saja. Untuk bus 6, kamu nanti berkumpul terus di tempat yang kamu turun tadi. Oke? Benar. Nanti itu bukan kan kita nyanyi juga kan.